biasanya baru komponen penting dalam baru ada ini 4 tiang ini, 1, 2, 3, 4. Ini merupakan tiang yang lama ya, 100, kalau kira-kira sekarang ini 105 tahun sudah. Ini merupakan komponen yang kita tidak roboh ya. Dia tiang ini tiang belian ya. Dan bahasa di Gombang ini dipanggil selepus ya, tiang selepus yang 4. Ini merupakan komponen yang penting untuk menahan struktur baruk-baruk yang lain. Selain daripada ini, di celah-celah ini adalah abu ataupun tempat memasak. Kalau dulu abu ini memang kita buat di sini untuk kita menghidupkan api untuk memanaskan ruangan. Kalau musim hujan, musim sejuk, kita hidupkan api lah sini. Semalam ya. Semalaman kita hidupkan api di sini untuk memanaskan kawasan barut. Sebab orang-orang bujang dulu dia suka tidur di barut. Nah, dia hidupkan api itu untuk memanaskan badan dia sewaktu tidur. Itulah dia punya fungsi lah. Selain daripada itu, kita juga menggunakan abu ini untuk memasak. Masakan secara bergotong royong beramai-ramai. Kita gunakan kuali ataupun kawah yang besar, letak di sini tanah untuk memasak. Kita simpan tanah di sini untuk menghidupkan api dulu di tengah-tengah itu. Ya. Dan api ini kita biarkan di situ semalam-malaman sewaktu gawai, ya waktu pesta. Kita memang hidupkan api di sini. Ini merupakan komponen yang penting-penting di dalam baruk. Kalau dulu ini lantai ini gunakan buluk yang dinamakan titek ya. Tapi sekarang kita tukarlah pada papan lebih modern. Sebab kalau kita gunakan titek itu tiap tahun kita kena tukar. Ya, kalau dia sudah buruk, dia reput, kita tukar. Termasuk ini juga semua kita gunakan kayu-kayu bulat. Tapi setiap tahun kita kena tukar. Ya. Kalau kita di sini, ini merupakan dia punya tempat duduk. Ini dinamakan padung, ya. Ini kawasan ini. Orang dulu dia tidur di sini. Orang bujang-bujang dia bawa selimut, bantal, tikar, apa semua dia letak ini untuk tidur. Tapi kalau musim pesta kita duduk di sini lah, untuk menyaksikan pesta dan sebagainya. Ini dia punya fungsi padung lah nama dia, padung baru, ya. Dan selain daripada itu, kalau kita sebelah sini ini merupakan kawasan untuk terletak itu sebang. Ini kita naikkan sebang daripada bawah sampai atas. Sebang ini macam bedok lah, yang gendang panjang itu. Kita letak di sini, kita gantung dia. Dia tidak boleh bersentuh dengan tanah, takut dia punya bunyi tidak bagus. Ya, dia mesti tergantung, digunakan tali kita ikat di sini lah, di kawasan ini. Orang-orang yang memukul sebang ini dia naik sini. Dia naik sini. Dia naik sini lah. Sebang itu dia mukul sini. Dia pukul sini. Kemudian ini dipanggil kemban. Komponen ini dipanggil kemban. Kemban ini fungsi dia macam tingkap lah. Untuk menyejukkan kawasan dalaman dan sebagainya. Supaya udara masuk, dia cahaya boleh masuk supaya tidak gelap. Dan memang kita rumah di dayung baruk ataupun rumah lama-lama dulu mesti ada kemban. Di tepi-tepi pun ada kemban. Ya. Ini kemban yang utama lah. Selain itu fungsi dia, apabila kita buat ritual itu kita gantung dia punya bulu dan sebagainya di celah sini. Itu dia. Kemudian kawasan ini adalah kawasan untuk buat gawai. Sini ya. Ini tempat kita simpan barangan untuk ritual. Sini kawasan ini. Ini juga ada kemban. Tapi dia sudah dimodernkan lah. Kita guna papan, kayu untuk komponen-komponen kemban ini. Kalau dulu semua kita gunakan bulu, ya. Bulu yang kita pecah-pecahkan, yang dinamakan titek tadi. Kita buat kemban. Sebahagian daripada itu kita gunakan atap lah di kemban ini, kita gunakan atap. Sebab dia ringan,
ya. Selain berarti sejok, ya. Ya, itu dia punya fungsi. Ini pun sama dia punya padung. Ini padung kita sengaja buat dia panjang supaya lebih ramai lagi orang boleh duduk. Biasa nih di sini kita ada nanti kita akan buat gantung tempat ritual itu lah sini. Tapi belum siap lagi lah. Bulan 6 nanti kita gantung sini. Gantung tanduk usaha yang kita sebagian dari dia barangan-barangan lama punya lah, termasuk dia tengkorak dan sebagainya kita gantung sini. Ini kosan dia supaya memudahkan ketua gawai untuk memberi makan kepada roh-roh yang berada di sini. Ya, sana di sini ada tempat orang kampung kumpul dulu lah. Kita dulu tidak ada balai raya, tidak ada dewan, maka ini berfungsi sebagai balai raya ataupun dewan tempat orang ramai berkumpul. Satu ketika dulu ya. Tapi sekarang ini kita ubah suai sedikit. Ini kita gunakan cuma untuk gawai saja. Cuma untuk gawai saja. Tidak ada lain. Jadi orang ramai boleh naik sini. Kalau bulan Jun nanti kita adakan pesta di sini lah tempat dia lah. Di Baruk yang lama ini. Bukan Baruk. Kalau dulu usia Baruk ni lebih 100 tahun kan. Ya. Kita ubah suai, kita buat yang baru sebab struktur yang lama dia punya tiang dan sebagainya sudah reput. Ya, melainkan yang 4 ni saja yang masih kekal lama. Yang lain-lain ni struktur atas, atap dan sebagainya memang sudah reput. Kita perlu ganti dia supaya lebih tahan. Supaya tiap-tiap tahun kita tidak perlu lagi ganti. Ya. Cuma kita apa-apa yang kerosakan lalu ini kita baik boleh sedikit-sedikit. Ya, itulah tujuan kita buat yang lebih kekal macam ini supaya generasi-generasi baru dapat saksikan apa yang kita tinggalkan kepada mereka, yang satu legasi untuk orang muda lah, supaya dia masih ingat orang tua saya dulu dia mengamalkan adat ini, inilah tempat dia, inilah tempat orang tua bapak mak saya dulu, nenek moyang saya dulu buat gawai ritual dan sebagainya. Inilah fungsi dia buat Kumbang ini terletak 16 km daripada Pasar Baru. Merupakan satu kampung yang terpencil satu ketika dahulu. Tapi sekarang ni kita dah jalan raya dah ada, kemudahan-kemudahan asas semua dah ada. Pendek cerita pembangunan di Kampung Kumbang ini memang sudah. Itulah sebabnya perancangan saya sejak saya jadi ketua kampung tahun 2014. Saya ingin bangunkan Kampung Kumbang sebagai satu destinasi untuk pelancong datang. Kita gelarkan ini merupakan cultural tourism. Kita nak buat seolah-olah macam kampung budaya. Ke pelancong datang, kita buat persembahan. Itulah sebabnya kita memohon daripada Motek, Kementerian Pelancongan untuk mendirikan pusat kebudayaan yang baru. Ini satu pusat kebudayaan yang baru, merupakan macam cultural center untuk pelancong. Dia boleh duduk situ, dia boleh lihat kita buat persembahan.